Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Telah sampai kepada saya sebuah video di mana Ustaz Engku Ahmad Fazil sekali lagi berbicara tentang berdoa kepada orang mati. Sebagaimana mereka ni tak pernah putus asa, bahkan bermati-matian membela amalan berdoa kepada orang mati, maka kita juga tak boleh berputus asa, tak boleh bosan untuk menjawab hujah-hujah mereka. Saya yakin 99.999% umat Islam memang berdoa kepada Allah. Tapi ada segelintir yang 0.01% ini entah kenapa mereka ni hendak membela amalan berdoa kepada orang mati. Sangat pelik kan? Jadi tak apalah kita dengar apa hujah yang disampaikan oleh ustaz. Kemudian saya berikan ulasan, react dan kritikan. rahim rahimallahu taala fa amrin Faraiyatu amri hadzal mustaghifi bil mayyiti ba'da kulli tanazzulin ayyakuna kama yatlubul auna minal muq'adi ghairi alimin annahu muq'ad wa may yastati wa yaqula inna dhalika syirkun Tak apalah kita kata. Kita cubalah lihat daripada sudut mereka yang mengatakan oh kalau orang mati ni mereka tak boleh buat apa-apa, mereka memang tak boleh tolong kita. Tak apa. Ha. Jadi kemuncak daripada apa yang berlaku kepada orang yang meminta tolong dengan orang yang telah meninggal dunia ini kita ketepikanlah ya prinsip-prinsip yang kita telah terangkan tu kita cuba nak melihat daripada sudut mereka maka sama seperti orang yang meminta pertolongan daripada satu orang yang lumpuh padahal dia tak tahu orang tu lumpuh orang tu strok tak boleh buat apa dia letakkan atas kusi duduk di atas kusi nampak orang ni eh nak minta tolong angkat pet boleh dia tak tahu orang tu tak boleh tolong dia Jadi paling-paling begitulah hal keadaan tadi Orang yang minta tolong dengan orang yang telah meninggal dunia Misalnya di alam roh sana Dia ini tidak berdoakan Jadi samalah macam ini Maka adakah kita akan sampai mengatakan Orang minta tolong orang lumpuh tadi Padahal orang lumpuh tak boleh tolong dia Maka dia itu telah syirik Kan tidak demikian Ala anna tasabbuba makdurun lil wa fi imkanihi ayaktasibahu kal hayyi bid du'a ilana fa innal arwaha tad'u li aqaribihim tadi kita dah bagi contoh ya eh? kalaulah kita for the sake of argument kita I assume lah ya eh? orang mati ni tak ada buat apa-apa tiba-tiba kita tak tolong dengan dia masih sama macam kita minta tolong orang yang hidup yang rupanya dia tak boleh buat apa-apa bukan ada ciri ya. Eh? baik tetapi menjadi sebab untuk melakukan sesuatu sebenarnya mampu dilakukan untuk orang yang telah meninggal dunia ini dan mampu dia itu untuk melakukan sebagaimana orang hidup iaitu dengan berdoa kepada kita kerana ruh-ruh memang mendoakan kepada saudara-saudaranya mana tahu, tak nampak pun ha, ini namanya benda ya. benda yang kita tak nampak tapi kita tahu melalui perkabaran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqad jaa anin nabi sallallahu so, alaihi wasallam annahu qala inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa asha'irikum minal amwat sesungguhnya amalan-amalan kamu yang kita do amal atas dunia ni baik atau buruk itu dipamerkan kepada saudara-saudara kamu dan ahli-ahli keluarga kamu di kalangan yang telah meninggal dunia. So kita patut ada rasa segan lah Walaupun mak ayah dah meninggal Katalah tu kita dulu ulama ya. Yeah. Masa dia hidup kita malulah kita cucu ulama Sekarang so, tu dah tak ada ah Kita buatlah apa kita suka ya. Yeah. Ah, kalau ikut pada hadis ni Patut kita malu juga Kerana amalan kita ni baik atau buruk Dipamerkan kepada saudara-saudara kita Yang telah meninggal dunia Fa'inkana khairan Istab syarubihi Kalaulah amalan itu merupakan amalan yang baik, maka ruh-ruh ini merasa gembira dengannya. Seronok melihat bahawa oh rupanya saudara-saudara kita yang kita tinggalkan di alam dunia ini mereka beramal soleh. Wa in kana ghayra dhalika qalu Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaitana. Dan sekiranya lain daripada itu lain daripada itu apa maknanya amalan tak baiklah ha, tadi kalau amalan baik mereka bergembira tapi kalau lain daripada itu maknanya amalan yang buruk lalu mereka akan berdoa ya Allah janganlah kamu matikan mereka saudara-saudara kami ni yang tengah bergelumang dengan maksiat dan sebagainya ni jangan matikan mereka mereka sehingga engkau beri hidayah kepada mereka sebagaimana engkau telah beri hidayah kepada kami dahulu nah ha, ini doa di alam arwah ini hadis riwayat Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala dan mempunyai banyak jalur yang saling kuat memperkuatkan. Mungkin atas satu jalur tidak begitu kuat tapi ada banyak jalur dia menjadi hasan li koyrihi Ya, hadis yang yang elok yang kuat dengan sebab disokong oleh jalur-jalur yang lain. Baiklah kita sudah pun mendengarnya ya. Pertama ustaz engku membuat satu analogi ataupun permisalan meminta bantuan kepada orang mati dengan meminta bantuan dengan orang yang lumpuh. Yang ini saya tak faham. Dua tiga kali juga saya dengar apa yang cuba uh, Ustaz Engku sampaikan. Sebab bila dibuat satu permisalan, satu analogi, ia sepatutnya memudahkan lagi kefahaman kita. Sepatutnya memantapkan lagi kefahaman kita. Tapi bila saya dengar macam ni nak cerita apa sebenarnya? Sebab sebagaimana orang lumpuh tak boleh membantu kita dan orang lupa pun tidak boleh membantu dirinya demikianlah juga orang yang sudah meninggal dunia tidak dapat membantu kita dan dia pun tidak dapat membantu dirinya sendiri apa yang dapat membantu dirinya orang yang sudah meninggal dunia itu ialah amalan dia ketika dia masih hidup amalan dia yang masih berterusan pahalanya seperti ilmu yang dimanfaatkan sedekah jariah dan juga anak-anak uh, soleh yang mendoakannya dan juga kita orang hidup yang mendoakan dia. Kita doa kepada Allah agar Allah mengampuninya, uh, merahmatinya, uh, meluaskan kuburnya dan sebagainya kan. So, sebagaimana orang lumpuh tak boleh membantu kita, bahkan tidak dapat membantu dirinya, demikian juga orang yang sudah mati tak kisahlah orang tu wali ke tok guru ke tok syek ke apa-apa tak boleh membantu dirinya ketika dalam kubur. Okey. Bahkan mereka sebenarnya um, sangat berharap okey kalau boleh kata kita yang doakan mereka. Dan ini yang memang diajarkan oleh Islam kita doakan mereka agar Allah mengampuni, merahmati kan. Bukannya kita berdoa kepada mereka. So Ah uh, ni yang saya katakan macam apa yang message yang ustaz engku cuba sampaikan. Okey. Jadi para penonton yang dirahmati Allah, Uh, macam, uh, nak kata desperate ke apa ke uh, uh, Desperate bahasa Melayu sebab apa uh, Terpaksa bersungguh-sungguh uh, Untuk cuba membela amalan berdoa pada orang mati Sampai-sampai macam bagi analogi permisalan Yang bukan saja tidak membantu kefahaman Tetapi macam, ya yeah, Sebagaimana orang lumpuh tak dapat membantu kita Tidak dapat membantu dirinya Demikianlah juga orang yang sudah meninggal dunia tak kisah dia Muslim yang biasa ke atau orang yang diangkat sebagai wali Allah ke Tok Guru ke Tok Syekh mereka pun tidak dapat membantu diri mereka ketika dalam alam kubur. Kecuali amalan-amalan mereka ketika hidup dulu dan doa daripada orang hidup untuk mereka. Right? Jadi kalau kita ikut ajaran Islam yang asal, yang original, yang tulen kita yang hidup, yang mendoakan kepada orang yang sudah meninggal dunia bukan kita berdoa kepada mereka meminta sesuatu hajat dan sebagainya. Okey baik itu yang pertama. Yang kedua Ustaz Angku membacakan sebuah hadis yang maksudnya aa, sesungguhnya okey sesungguhnya amalan-amalan kamu baik atau buruk dipamerkan dipersembahkan kepada saudara-saudara kamu dan ahli-ahli keluarga kamu yang telah meninggal dunia. Uh, jika ia baik okay. jika amalan yang dipamerkan yang dipersembahkan itu baik maka roh akan merasa gembira dengannya namun jika amalan itu sebaliknya maknanya amalan buruk ke apa ke uh, orang yang sudah mati itu akan mendoakan orang hidup tu uh, ya Allah janganlah kamu matikan mereka sehingga engkau beri hidayah kepada mereka sebagaimana engkau beri hidayah kepada kami okey jadi uh, ustaz angku bawa hadis ni untuk menunjukkan bahawa orang mati boleh berdoa dalam kubur maka bila kita minta tolong orang mati dalam kubur maka orang mati tu pun boleh berdoa kepada Allah untuk kita dalam kuburnya ha tapi kalau orang mati tu pun minta tolong berdoa pada Allah so why not kita sendiri minta tolong berdoa direct kepada Allah sebab macam saya kata kan dia macam jadi jalan jauh kita boleh fly direct daripada Kuala Lumpur pergi Jepun kan nak dia nak pergi singgah Hong Kong dulu kemudian baru pergi Jepun buat apa kan ada direct flight kan bagus sebab dia punya hujah daripada hadis ni ialah sebagaimana orang dalam kubur itu boleh berdoa maka kita cakap dengan orang kubur tu minta tolong dengan dia supaya dia itu dalam kubur tu berdoa kepada Allah bagi pihak kita so masih lagi berdoa okey dek okay, why not kita yang berdoa terus kepada Allah. Why not uh, direct route, kenapa nak ambil transit kan? <laughs> Okey. Baik, kembali kepada hadis tersebut, Ustaz Engku berkata uh, ada kelemahan namun ada beberapa jalan periwayatan sehingga dapat dinaikkan ke darjat hasan li ghairihi. Okey. Sekarang ni siapa yang menilai hadis itu sebagai hasan li ghairihi? Sebab kita maklum Ustaz Engku bukan ahli hadis saya pun bukan ahli hadis jadi bila uh, menyampaikan hadis dengan darjatnya saya akan sebut nama ahli hadis nama tokoh hadis yang menilai hadis tu okey so ustaz Engku pun bukan ahli hadis jadi siapakah ahli hadis yang menilai hadis tersebut sebagai uh, saling menguat antara satu sama lain sehingga dapat diangkat ke darjat hasan li ghairihi sebab kita kena ingat tau semata-mata ada beberapa jalan periwayatan tidak semestinya otomatik boleh naik ke darjat hasan li ghairihi sebab kadang kala ataupun kerap kali jalan-jalan periwayatan yang lain itu memiliki kelemahan yang lebih dahsyat mungkin yang riwayat pertama daif saja ada riwayat yang lain tapi dalam tu ada perawi yang daif jidan ada perawi yang dituduh memasukkan hadis ke apa ke jadi ada kelemahan yang lebih teruk yang lebih dahsyat sehingga tak boleh digunakan untuk menguatkan hadis yang awalnya tu hanya sekadar daif Okey, itu yang pertama. Uh, yang kedua, sekarang ni kita sedang berbicara tentang alam kubur. Okey, uh, dan kita maklum antara alam dunia dengan alam kubur ada barzakh. Barzakh ni dinding. Alright. So bila kita nak kata ke amalan kita ni di dunia dipamerkan kepada saudara mara, ahli keluarga yang sudah meninggal dunia, uh, untuk kita kata amalan kita ni boleh tembus ke alam barzah Boleh tembus Dinding barzah itu Perlukan kepada dalil yang solid Yang sahih Tak boleh yang do'if Yang kemudian aa, Boleh jadi Hasan Lirayrihi ke kan? Dia tak boleh semudah itu Apatah lagi kalau kita rujuk dalam Surah Fatir Surah yang ke-35 Ayat nombor 22 Saya lazim baca kan? Bahawa Orang-orang yang sudah meninggal dunia Tak dapat mendengar orang yang masih hidup jadi uh, kalau dia nak minta tolong orang yang sudah meninggal dunia pun dia sebenarnya tak boleh dengar. Okey, sila rujuk ayat 22 surah Fatir dah banyak kali saya sebut kan. So bila nak gunakan hadis ini dia kena sesuatu yang confirm sahih yang disepakati kesahihannya. Dia bukan daif dan boleh jadi hasan li ghairihi. Siapa yang angkat ke darjat hasan li ghairihi kan? Okey, tapi tak apalah, tak apalah. Saya ni baik hati. Ha puji diri sendiri pula. Okay, kita bagi can. Orang kata, kita bagi can. Katakanlah hadis ni sahih. Andai kata. Andai kata hadis ni sahih, ya. Alright. Kalau kita tengok betul-betul. Okay, hadis ini menyebut bahawa sesungguhnya amalan-amalan kamu dipamerkan, dipersembahkan kepada saudara mara kamu dan ahli keluarga kamu. Okey, perkara lain tentang bila kita bincang tentang alam kubur, alam ghaib ni, okey. Tadi satu, saya kata adanya dinding barzah yang memisahkan antara yang hidup dengan yang mati. Itu yang pertama. Yang kedua, bila adanya hadis yang soheh tentang apa yang berlaku di alam kubur, apa yang berlaku di alam barzah, ianya, um, kalau orang putih sebut, as it is. Ianya adalah sebagaimana zahir teks hadis. Jangan kita pergi kembang-kembangkan. Jangan kita pergi kias, kita pergi uh, exaggerate kita pergi meluaskannya tak boleh sebab kita sedang bincang tentang satu alam yang kita tiada ilmu tentangnya jadi jika ada satu dalil sahih tentangnya dalil sahih tu as idis sebagaimana ia datang tak boleh kita nak kembang-kembang kita nak kias kita nak assume kita nak jangka apa semua tu correct jadi hadis tadi tu andai kata sahih andai kata sahih amalan kita dipersembahkan kepada saudara mara dan ahli keluarga Orang yang berdoa kepada orang mati Ataupun minta bantuan kepada orang mati Dia tak minta kepada saudara mara Dia tak minta kepada ayah ibunya Dia minta kepada orang yang dia yakini Adalah wali Allah ke Tok Guru ke Tok Syekh ke aa, Nabi Hud ke Apa-apa semua tu Okay So yang itu semua bukan saudara mara dia Yang itu semua bukan aa, Ahli keluarga dia So aa, jangan pergi kembangkan Sebab hadis ni sekali lagi apa amalan-amalan kamu dipersembahkan, dipamerkan kepada saudara mara kamu uh, dan ahli keluarga kamu. So yang kamu pergi doa dengan wali, Tok Guru, Tok Syekh, Nabi Hud, Syekh Abdul Kadir Jilani, apa-apa semua tu, bukannya saudara mara kamu. Bukannya ayah ibu kamu. Okay? So, jangan kembangkan hadis. Okay, tak apa-apa. Apa. Kita bagi can lagi. Kita bagi can. Saya ni bayar hati. Pagi ni good mood. Sebenarnya tak adalah Good mood. mengajak traffic jam ni Saya Alhamdulillah Baru balik dari penerbangan Dari Paris aa, 13 jam juga Balik ni menghadap traffic jam pula Alright So tak apalah Kita good mood Kita bagi can Bagi can Katakanlah ayah dia seorang wali Dia meyakini ayah dia seorang wali Allah Haa Okay Lalu dia nak berdoa Minta bantuan daripada ayahnya Haa Okay Kita bagi can lah Alright Sekarang ini Amalan-amalan kamu yang baik, yang buruk dipersembahkan kepada saudara mara dan ibu dan ayah kamu. Jika ia baik, mereka bergembira dengannya. Jika sebaliknya, maknanya tak baiklah. Mereka akan berdoa kepada Allah. Ya Allah, janganlah engkau matikan. Janganlah engkau matikan a, dia ini. Okay? Sehinggalah engkau beri hidayah kepada mereka. Sebagaimana engkau beri hidayah kepada kami. Alright. Sekarang ni, Si anak mempamerkan, mempersembahkan amalan, berdoa kepada ayahnya yang diyakini seorang wali Allah. Kalau ayah dia wali Allah yang confirm wali Allah, ayah dia tak akan gembira. Ayah dia akan hairan, kenapalah anak aku berdoa pada aku? Aku ajar pada dia berdoa kepada Allah. Yang dia berdoa kepada aku buat apa? Aa, jadi ia sebenarnya adalah amalan buruk. Okey, dia adalah amalan buruk yang dipersembahkan kepada aa, ahli keluarganya. Sehingga ahli keluarganya itu akan berdoa apa? Ya Allah, janganlah engkau matikan anak aku ini sehingga engkau berikan hidayah kepadanya sebagaimana engkau beri hidayah kepada kami. Boleh, boleh tangkap apa yang saya sampaikan? Okey, tak apa. Saya ulang balik. Saya ulang balik ya. Ha, katakan ayah dia seorang tong guru, seorang syekh, seorang wali. Alright? Dawali yang ataupun Tok Guru yang betul punya lah uh, Bukan yang <coughs> Batuk pula Okey, baik So anak tu Pergi berdoa kepada ayah dia Sebab bersangka ayahnya Tok Guru Dia boleh doa pada ayahnya yang sudah mati kan So amalan dia tu dipersembahkan Kepada ayahnya Amalan yang berdoa kepada ayahnya tu pun dipersembahkan pada ayahnya So what make you think Apa yang menyebabkan anda sangka Ayah dia akan gembira tak ayahnya akan berdoa is ataupun ayahnya kata apalah anak aku ni berdoa pada aku lalu ayahnya pun berdoa ya Allah janganlah kau matikan anak aku ini sehinggalah kau berikan dia hidayah sebagaimana engkau berikan hidayah kepada kami dan katakanlah katakanlah ayah dia tu tok guru tok Syekh yang yang asalnya dulu pergi ajar berdoa kepada orang mati kan hadis tu hanya bagi dua option Hadis itu hanya bagi dua dua pilihan, dua perkara yang dilakukan oleh orang yang sudah mati. Apabila dipamerkan amalan, apabila ia baik, roh itu berasa gembira. Apabila yang dipamerkan amalan tu buruk, dia um, roh itu berdoa, ya Allah, janganlah engkau matikan dia sehinggalah engkau beri hidayah kepada dia sebagaimana engkau beri hidayah kepadaku. Sekarang ni, ha uh, hadis tu macam saya kata kita jangan kembang-kembang kan. Kita jangan analogikan kita assume dia boleh doa tu bola ni sebab hadis tu hanya menyebut dua pilihan sama ada roh orang mati tu gembira atau bendoakan berilah hidayah pada orang hidup tu sebagaimana engkau beri hidayah pada kita. Hadis ni tak ada pun tidak sekali-kali menjadi dalil bahawa roh itu ataupun orang mati tu akan turut mendoakan bagi pihak orang hidup tu. Perasan kan? Ha, so hadis ini dari sudut sanat dari sudut sanat tidak membantu amalan berdoa kepada orang mati. Kenapa? Sebab macam saya kata, orang mati berada di satu alam di mana yang kita sebut alam, alam kubur, alam barzah, yang ada barzah, yang ada dinding, yang ada tembok yang memisahkan dia dengan alam dunia. Kalau nak kata ada sesuatu yang boleh tembus barzah itu daripada alam dunia ke alam kubur, maka hendaklah ia berdasarkan dalil yang confirm sahih. Bukannya do'if dan boleh jadi saling menguat antara satu sama lain jika Hasan li khairihi. Alright, so dari sudut sanad pun tak boleh. Dari sudut matan, andai kata ia sahih. Andai kata ia sahih, hadis ini merujuk kepada saudara mara dan ahli keluarga kamu. Bukannya entah siapa-siapa lain yang kamu pergi doa kepadanya. Kalaulah ayah kamu atau saudara mara kamu itu Ah, wali Allah ketuk guru ketuk syekh ke kamu berdoa kepada dia pun hadis ini tidak menjadi dalil sebab hadis ini hanya kata orang yang dalam kubur tu yang dah mati tu dia dua pilihan sama ada gembira atau berdoa ya Allah janganlah kau matikan dia sehingga kau beri hidayah kepada dia sebagaimana kau beri hidayah kepada kami satu masa lalu okey so dia tak kata hadis ini tak kata yang orang yang dah mati tu pun akan turut akan akan mendoakan apa yang diminta oleh orang yang hidup di atas kuburnya itu. Okey, dan kita kena ingat juga ayat 22 surah Fatir yang dalam kubur tidak dapat mendengar orang di alam dunia. Alright, so a uh, tak membantu pun lah, tak membantu pun. Okey. Baik, uh, demikianlah ulasan, react dan kritikan saya. Hmm um, kritikan saya lebih kepada itulah. Yang pertama tu nak bagi analogi a uh, minta bantuan orang lumpuh di macam minta bantuan orang mati macam mana entah tu dan kemudiannya baca hadis kan hadis itu siapa yang kata hasan lirai rihi kalau betul sahih pun sebenarnya kalau kita renung tak membantu pun ini yang saya ada sebut dalam video-video saya lain dalil paksaan dalil ni ada sukarelawan ada paksaan sukarelawan ni bila bila kita baca secara natural secara adil secara pemikirannya lurus dia akan menunjuk kepada sesuatu amalan dalil paksaan ni hadis tu cakap lain tapi dia dia bawa ke arah lain dia paksa maksudnya tu ke arah lain Ah ha, ini contohnya lah hadis ni cakap lain anda kata sahih tapi dia paksa ke arah bolehnya ataupun sebagai dalil untuk meminta bantuan ataupun berdoa kepada orang yang sudah mati padahal tak ada pun okey dan ini juga kita boleh kata beramal dulu kemudian cari dalil untuk menjustifikasikan untuk mewajarkan amalan tersebut. Okey jadi berhati-hati ya para penonton yang dirahmati Allah. Semata-mata ada hadis, ada dalil tak cukup, kena lihat dalil itu dalil sukarelawan atau pompasaan. Apakah amalan tu wujud dulu? Kemudian dia orang cari dalil untuk mewajarkannya atau dalil datang dulu? Baru dengan berdasarkan Kefahaman yang neutral, yang sehat, yang lurus, ia menunjuk kepada amalan tersebut tanpa sebarang paksaan. Baiklah, uh, demikian ulasan, riak dan uh, kritikan saya. Saya akhiri dengan subhanakallahumma wabihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.